Sebelum kita mulakan, sila tekan butang like dan komen video ini, tekan juga butang subscribe untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Salam sejahtera Malaysia, terima kasih kerana terus bersama-sama di dalam channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga berikan komen anda untuk penerbaikan pada video-video yang akan datang daripada channel ini. Terima kasih, kita jumpa lagi. Hai, hello, selamat pagi. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada inforakyat.net. Bertajuk Double Standard, Surat Terbuka Buat Peguam Negara dan KP Kesihatan. Surat terbuka kepada Peguam Negara Tan Sri Idrus Azizan Harun dan Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah. Perbezaan tempoh kuarantin antara rakyat dan menteri. Kelonggaran peraturan kuarantin untuk para menteri yang telah diumumkan oleh Menteri Kesihatan Dr. Adam Baba jelas telah membuktikan bahawa darjat mereka berlainan dengan orang kebanyakan. Sehingga sekarang, tiada penjelasan yang kuku yang diberikan oleh menteri berkenaan dan pewartaan undang-undang ini disifatkan sebagai tindakan yang hina dan tidak menghormati usaha untuk membendung wabak COVID-19. Pertama sekali, persoalan ini ingin saya utarakan kepada Peguam Negara. Sebagai seorang figura yang bertanggungjawab dalam mentafsirkan undang-undang di Malaysia, apakah tindakan Menteri Kesihatan dalam memendekkan tempoh kuarantin ini dilihat sebagai tindakan ultravirus? Tempoh kuarantin 3 hari yang ditetapkan oleh golongan menteri ini dilihat bercanggah dengan tempoh kuarantin yang telah ditetapkan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM sekiranya diteliti dengan mendalam. Pemendekan tempoh kuarantin ini dilihat tidak sejajar dengan prinsip satu undang-undang untuk semua, iaitu One Law for All. Kedua, adakah ini juga salah satu cara Menteri Kesihatan mengambil kesempatan di atas kelompongan yang wujud di dalam Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 Akta 342? Malaysia sebuah negara yang mengamalkan sistem demokrasi, mengapakah prinsip asas kesamaan di depan hukum, equality before the law, tidak pernah dipraktikkan kepada golongan menteri? Apakah rasional para menteri mendapat layanan yang berbeza? Beralih kepada pengarah kesihatan, apakah pewartaan pemendekan tempoh kuarantin ini merupakan keputusan kolektif pihak KKM dan adakah keputusan ini nasihat daripada golongan pakar? Mengikut garis panduan kuarantin terkini, mana-mana individu yang pulang ke Malaysia setelah mengembara ke negara luar hendaklah menjalani kuarantin bertempoh selama 10 hari. Perintah kuarantin selama 10 hari merupakan usaha yang telah dibuktikan oleh kajian saintifik untuk membendung penularan wabak COVID-19. Justru itu, tiada sebab untuk para menteri untuk menjalani tempoh kuarantin yang pendek, melainkan sistem imunisasi golongan menteri telah ditetapkan secara khas untuk melawan COVID-19. Saya berharap jawapan yang kuku daripada Peguam Negara dan Pengarah Kesihatan atas apa yang telah dibincangkan. Jawapan yang bakal diberikan akan membuktikan sama ada kerajaan benar-benar menghormati rakyat atau melihat mereka sebagai tukang undi sahaja. Hampa, lelah dan marah, itulah gambaran perasaan rakyat di Malaysia pada ketika ini. Setiap hari, rakyat terpaksa menanggung beban dek kerana ketidakcekapan Kerajaan Perikatan Nasional. Di saat rakyat terpaksa berdepan dengan undang-undang tegas, para menteri bergerak bebas bak unggas. Saya benar-benar kesal melihat layanan antara dua darjat yang telah menjadi norma baru di negara kita. Yang ikhlas ditulis oleh Lim Lip Eng, iaitu Ahli Parlimen Kepong DAP. Sekian berita, kita bertemu lagi pada berita akan datang. Selamat pagi Malaysia, bye-bye.